Hua Bee. Hai, Hua Bee. Jadi di video kali ini aku bakalan bagiin cara ataupun tutorial dari dance Hot 17. Jadi gagal. Oke, kita langsung ke bagian penon yang di intro. 1, 2, 3, 4. Tak. 1, 2, 3, 4. Pam pam. Tak tak tutup. Juicy juicy. Hot tutup. Juicy juicy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pam pam. Juicy juicy. Langsung ke bagiannya di E. Ha, boom. Kecil kepah. 1, 2, 3, 4 tutup. Nah, dari sini langsung ke bagiannya Wuzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mundur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Clap. Turun bawah, clap. Ke atas, clap. Putar ke depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maju ke depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Putar. 7, 8. Hop. Nah. Langsung ke chorusnya. 1, 2. Hot. Bang. Tutup. Putar. Silang. Tutup. Hot. Serong kakinya. 1, 2, 3. Kemudian hot lagi. Hot. 1, 2, 3, 4. Hot. Tutup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Langsung ke bawah. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Putar. 4, 5, 6, 7,